All right. Whoa. Assalamualaikum and hello guys, welcome back to my channel. Bersama saya lagi, Nazir Nasruddin, masih lagi host anda host anda untuk hari ini, man. Yeah. Alright guys, pada bulan hadapan iaitu bulan Mac ataupun bulan 3 akan keluar satu set Beyblade yang terbaru. Seperti biasa, setiap satu bulan mesti ada Beyblade yang terbaru. Haha, itulah Takarotomi. Mantap. Alright guys, pada bulan hadapan bulan Mac akan keluar satu set iaitu B196 Random Booster Volume 28. Yang akan mengeluarkan 5 B random B protagonis ataupun B watak utama daripada season sebelum ni, dan 5 B tersebut akan menggunakan warna Dynamite Belial ataupun Dangerous Belial, warna lebih kurang sebenarnya gold, merah, biru, hitam macam tu. So, seperti biasa di channel Nazir Nasruddin ni, bila ada B terbaru akan keluar, Nazir Nasruddin akan buat prototype. Macam tu, prototype. Dan B yang saya pilih untuk saya buat prototype dalam Random Booster Volume 28 tu, part yang saya ada, iaitu saya akan buat Tempest Achilles. Saya ada part tu, so saya buat prototype B tu. Jom saya tunjukkan korang part yang diperlukan untuk buat combo Random Booster tu. Yang pertama ini dia Tempest Sparking B, menggunakan chip Achilles, bukan core tapi chip sebab dia sparking. Achilles menggunakan chassis One Balance. Oh, dan yang terakhir dia punya driver. Driver dia lain sikit, saya tak ada part dia. Dia menggunakan exit dash tapi saya gunakan exit saja, dan menggunakan chip Z. Dan lagi satu Z ni, ataupun Z ni biru ni, saya ambil daripada Flame, jenama Flame. Tapi nampak macam boleh masuk, harapnya dia punya performance dia pun lebih kurang lah. Nama pun prototype kan. Alright, dan saya akan battlekan dengan DBB dan Sparking B. Saya dah siapkan susun semua top tier, bukan B yang biasa-biasa yang lemah-lemah je. Ini ialah top tier. Kita akan lawankan dengan DBB dengan Sparking B. So, sebelum kita battle, saya lupa untuk assemble. Alright, jom kita assemble. Memula ambil Tempest, masukkan chip Achilles Sing. Alright, masukkan chassis One Balance. Oh, masukkan exit plus Z. So ini dia, Tempest Achilles bersama One Balance bersama exit plus Z. So korang tengok macam mana performance dia kejap lagi, kuat ke tak kuat, patut beli ataupun tak patut beli. Sebelum kita battle, jangan lupa tekan like dan share dekat kawan-kawan korang supaya diorang dapat tengok video prototype B yang cantik gempak yang tak tahu kuat ke tak ni. Dan jangan lupa tekan subscribe untuk dapatkan konten Beyblade yang menarik di channel ini. So ya, tanpa tunggu lama, jom kita start battle. Let's go. Alright guys, sebelum kita battle, korang akan lain sikit launcher saya. Saya akan guna launcher gold ni sebab launcher warna hitam saya, korang dengar ni macam, dengar tak? Dia macam tu. Daripada sebenarnya rosak, baik saya jangan pakai. Terpaksalah kita mengorbankan launcher ini. So, battle yang pertama, ini dia Tempest Achilles versus Perfect Dynamite Belial. That's 3, 2, 1, shoot. Alright. Tengok macam mana performance exit. Exit memang gila. Tambah lagi dengan Z, mungkin dia akan kawal sikit lah kelajuan dan kegilaan exit. Mungkin lah, mungkin. Tapi nampak macam sama je habis stamina dia. Tapi mungkin sebab lawan dengan Perfect Dynamite Belial memang susah untuk dikalahkan. Itu dia, habis stamina Tempest Achilles, kemenangan untuk battle pertama kepada Perfect Dynamite Belial. Next battle, Tempest Achilles versus Astral Spriggan Left Spin. Let's go. 3, 2, 1, go. Shoot. Alright. Astral Spriggan attacking mode. Tengok gerakan attack dia. Terus.
Wow, nasib tak baik kepada Tempest Achilles. Ditenang keluar, over finish kemenangan kepada Astral Spriga. Next battle seperti yang saya katakan tadi, saya akan selitkan Sparking Bay sekali. Ini dia Tempest Achilles versus Rage Longinus. Rajalah spin. Let's go. 3, 2, 1, shoot! Alright. Wow, satu battle yang sangat sekejap dan sekelip mata saja dah habis. Tapi si Tempest Achilles yang terkeluar dulu. Tapi tak apa, kita akan try lagi sekali sebab macam gempak je kan. 3, 2, 1, shoot. Alright. Tempest Achilles memang nampak susah sikit kalau dengan DBB. Tapi kita tengok macam mana dia lawan dengan, wow, dengan Sparking Bay. Nampak macam adil lah macam tu. Tapi seperti biasa, sekali lagi, wow, over finish kemenangan kepada Rage Longinus. Next battle, Tempest Achilles. Kita masuk balik ke DBB. Ini dia Ultimate Valkyrie. Let's go. 3, 2, 1, go. Shoot. Alright. Oh, gerakan pantas dari kedua-dua B. Variable Dash melawan Exit plus Z. Wow, serangan daripada Tempest Achilles. Oh, nampak dah slow. Dua-dua dah slow. Dua-dua slow. Wow, itu dah kemenangan. Yang pertama ke? Tak tahu, tak ingat. Kemenangan kepada Tempest Achilles. Jaya mengalahkan Ultimate Valkyrie. Wow. Next battle, Tempest Achilles melawan, ini dia top tier. Semualah top tier. Ini dia Dangerous Belial. Let's go. 3, 2, 1, go. Shoot. Alright. Tengok gerakan pantas daripada kedua-dua B. Tempest Achilles. Wow, tengok tu. Dia terkena dengan rubber exit tu. Memang pantas gerakan dia. Serangan kepada Dangerous Belial. Wow. Tetapi stamina dia agak kurang. Wow. Kemenangan kepada Dangerous Belial. Next battle, kita masuk kembali ke Sparking Bay. Ini dia Tempest Achilles versus World Spriggan. Let's go. 3, 2, 1, shoot. Alright. Oh. Wow, gerakan pantas daripada Tempest Achilles. Sayap dia, kalau main nampak tak sayap dia dari atas ni. Melawan dengan Sparking Bay. Alright. World Spriggan dah kembali dekat tengah. Sebab dia pakai Unite Dash eh. Balance driver. Itu dia. Habis stamina Tempest Achilles. Tapi cantik ya, tengok kalau keluar sayap dia. Wow. Kemenangan kepada World Spriggan. Next battle, kembali ke DBB. Tempest Achilles versus Guilty Longinus. Let's go. 3, 2, 1, shoot. Right. Wow. Tengok Tempest Achilles melawan left spin B and ganas, iaitu Guilty Longinus. Terus-menerus diserang. Okay, serangan. Tak bergerak langsung Guilty Longinus. Diserang oleh Tempest Achilles. Tetapi Wow, habis stamina Guilty Longinus. Kemenangan kepada Tempest Achilles. Next battle, Tempest Achilles versus, ini dia, Raw Bahamut. 3, 2, 1, go. Shoot. Alright, kita tengok macam mana Tempest Achilles nak lawan dengan dia yang kuat Raw Bahamut ni. Nampak Raw Bahamut tak duduk tengah eh. Dia duduk kat tepi saja. Tempest Achilles tak bagi dia masuk. Wow, pandainya. Alright. Tetapi Raw Bahamut tetap masuk ke dalam. Stamina supply kuat. Wow. Tempest Achilles berjaya mengalahkan Raw Bahamut. Defense Bay yang sangat kuat. Boleh tahan eh. Kemenangan kepada Tempest Achilles. Second last battle, masih lagi dengan DBB. Ini the Tempest Achilles versus Kratos Raphael. Let's go. 3, 2, 1, go. Shoot. Alright. Kratos Raphael dalam defense mode. Taman demi taman berlaku. Masing-masing menyerang. Greatest Toe Armor pun dah naik. Alright, saling bersilang-silang eh. Tak langgar pun. Tengok habis stamina dia. Habis stamina. Memang susah untuk lawan Greatest Raphael dalam perlawanan stamina. Kemenangan kepada Greatest Raphael. Alright guys, last battle, kita masuk ke Sparking Bay. Ini dia Tempest Achilles versus Brave Valkyrie. Let's go. Three, two, one, go. Shoot. Alright. Gerakan pantas daripada Brave Valkyrie. Serangan pertama dia kepada Greatest Raphael. Tempest Achilles kuat juga eh.
Nampak macam dah slow tempest Achilles. Bel Valkyrie nampak masih laju, tapi kita tak tahu macam mana. Tunggu dia orang melanggar dulu. Oh, memang sangat-sangat susah. Wow, kemenangan kepada Brave Valkyrie. Alright guys, itu saja video kali ini. Kita buat prototype untuk B di dalam Random Booster Volume 28, iaitu Tempest Achilles bersama One Valiant Exit bersama Chip Z. Apa kata korang, kuat ke tidak combo ni? Seperti biasa, bila Sparking B lawan dengan DBB, memang sangat susah untuk Sparking B menang sebab DBB rendah, lepas tu berat. Sparking B ni tinggi, ringan pula tu. Macam susah sikit lah nak lawan. Tapi kita dah try dengan Sparking B sekali, barulah nampak macam boleh tahan dan boleh lawan kan. Tapi combo ni pun ada juga kalahkan DBB tadi. Boleh tahan kuat jugalah. So, korang komen kat bawah kuat ke tidak, atau so korang komen kat bawah kuat ke tidak combo ini. Wah, saya dapat dia sebab tu saya buat prototype. Kalau tak ada, tak adalah begitu. Alright guys, itu saja video kali ini. Biasa jangan lupa untuk tekan like dan share dekat kawan-kawan korang supaya diorang dapat tengok epic battle menggunakan prototype yang gempak ni. Dan jangan lupa tekan subscribe untuk dapatkan konten Beyblade yang menarik di channel ini. Jumpa lagi pada video datang. Assalamualaikum. Dadah.